Baru tau. Ini memang untuk jus lah. Akak macam dah berdarah dah akak. Ini hari tunjuk makan buah Afrika, Europe. Okay, hari ni saya nak bagi tunjuk makan buah premium from Japan. Semua citrus from Japan. Okay, citrus dari Japan ni nama je citrus tapi manis. Kenapa saya cakap special tau? Diorang tunjuk. Lemon dia, kita tak payah potong semua. Okay, kita cuma potong, tinggalkan dia punya putih. Okay, bau tak? Bau manis kan? Macam mana kak? Manis. Manis? Macam mana je lemon boleh manis tau? Lagi manis makan dengan dia punya putih-putih ni. Sekarang saya nak makan setoka. Setoka pula. Ni buah paling saya suka lah. Sebab saya nak tunjuk kat you all, saya terpaksa ambil dengan sugu lah. Dia punya juicy. Perfect. Sebab orang ni memang kamu orang tahulah. Antioksida. Lepas tu senang untuk pembuangan. Bila you orang makan, bila you orang minum, buat jus pagi besok, senang untuk pembuangan. Tek. Ai, sangat juicy tau. Tak payah buat singkir lah, makan buah je. Dia ada masam. Dia manis. Tapi dia punya masam tu macam soft tau. Sesuai.